Okey, assalamualaikum. Ada satu pertanyaan, pertanyaan tentang kanser eh. Adakah benar bahawa terdapat pokok-pokok buah, daun-daun kayu, akar-akar kayu dan herba-herba yang boleh merawat penyakit kanser? Okey, ini soalan yang sangat relevanlah. Kita tengok banyak sangat dakwaan di luar sana sama ada di YouTube ataupun di media, media sosial tentang adanya pokok-pokok kayu, buah-buahan, akar kayu, herba-herba yang kononnya boleh merawat penyakit kanser. Terlebih dahulu saya nak, saya nak terangkan bahawa memang tak dapat dinafikan bahawa terdapat banyak sumber-sumber uh, alam semula jadi ini yang menyediakan bahan-bahan pengubatan. Eh. Malahan kalau kita tengok ubat-ubat uh, anti kanser yang digunakan pada hari ini pun banyak yang bersumberkan uh, alam semula jadi eh, seperti pokok-pokok daun uh, dan kulit kayu. Eh tetapi bukanlah uh, wujudnya sebatang kimia yang boleh merawat yang boleh mematikan sel kanser di dalam tumbuh-tumbuhan ini bermaksud kita boleh mengambil tumbuh-tumbuhan ini memakan ataupun merebus ataupun membuat sendiri uh, apa nama bahan-bahan ini untuk dijadikan untuk digunakan untuk merawat penyakit kanser itu sesuatu yang sangat berbeza eh. penyakit kanser dia bukan boleh merawat dengan semudah itu eh. Sebab dia adalah penyakit kronik yang memerlukan rawatan yang sangat sistematik oleh pakar kanser. Ya. Okey. Apa yang sepatutnya berlaku adalah jika sesuatu bahan atau pun tumbuhan itu dikesan mengandungi sebatian kimia yang boleh berpotensi untuk digunakan merawat penyakit kanser. Ahli sains terpaksa terlebih dahulu memastikan apakah bahan kimia yang aktif tersebut. Di dalam tumbuh-tumbuhan ini terdapat beratus-ratus bahan kimia. Jadi ahli sains terpaksa dulu mengekstrak keluar bahan kimia tersebut. Kemudian dia akan perlu menulinkannya dan juga menentukan kuantiti yang hendak digunakan. Dan kajian ini perlu dilakukan di dalam makmal, di dalam kajian yang kita panggil pre-clinical. Okay? Jadi... Semua tumbuh tumbuhan yang dinyatakan, yang disebut-sebut di dalam media sosial dan sebagainya itu adalah uh, tumbuh tumbuhan yang memang mengandungi unsur-unsur ataupun sebatang kimia anti-kanser tetapi yang baru diuji pada peringkat uh, pra-klinikal. So, di antara yang selalu kita dengar adalah macam daun belalai gajah, daun dorama, pokok durian Belanda, kunyit hitam, kunyit putih bawang putih, pokok misai, kucing dan banyak lagi lah senarai ya, yang semuanya sebenarnya belum lagi diuji ke atas manusia. Tapi dan, dan kena perempuan kena faham bahawa keberkesanan sesuatu ubat itu hendaklah disahkan, dibuktikan melalui kajian ke atas manusia yang kita panggil kajian klinikal iaitu fasa 1, 2 dan 3. Selalunya kesemua ubat-ubat ini perlu disahkan di fasa tiga dahulu fasa, fasa barulah kita boleh kata yang ubat ini berkesan jadi fasa pra-klinikal ini fasa yang belum masuk pun lagi fasa satu dia masih fasa uh, kajian ke atas haiwan yang kita gunakan selalunya tikus lah ataupun uh, digunakan uh, apa nama lapisan sel sel kanser yang dibiak di dalam makmal uh yang kita panggil kanser sel lain. Dan itu pun bukan semua jenis kanser. Itu pun kanser-kanser tertentu. Jadi kalau kita nak mengkaji ke atas kanser payudara, kita terpaksa ambil kanser sel lain payudara, kanser payudara. Dan kalau katakan berkesan, maksud dia sepatian kimia itu ataupun ubat itu cuma berkesan ke atas kanser payudara dan bukan kanser-kanser lain. Okay. Jadi ada, ada beberapa perkara yang saya nak tekankan di sini. Yang pertamanya, memang tidak ada bukti yang uh, buah-buahan, tumbuhan-tumbuhan yang saya sebutkan tadi itu uh, berkesan merawat kanser dalam bentuk mentah uh, ataupun dalam bentuk yang diproses sendiri ataupun yang dijadikan serbuk dan sebagainya. Belum ada bukti sebab memang tak pernah ada buat kajian ke atas uh, bentuk tersebut. Uh, apa yang dilakukan adalah mengkaji ekstrak ataupun bahan kimia yang terdapat di dalam eh uh, tumbuh tumbuhan tersebut yang memang ada yang uh, berkesan itu pun di peringkat eh uh, praklinikal. Uh, Okey yang kedua yang kena kita -kira -kira faham adalah di samping kajian itu uh, menguji keberkesanan ke atas haiwan ataupun ataupun kanser sel lain. Apakah kanser uh, ahli sains juga perlu menentukan apakah dos ataupun kuantiti yang sesuai yang optimal untuk merawat untuk mematikan sel kanser. Dan yang ketiganya, mereka juga perlu mengetahui apakah kaedah pemberian yang sesuai. Tak semua anti-kanser ini boleh diberi cara makan. Malahan, kebanyakan anti ubat-ubat anti-kanser ini kena diberi melalui suntikan. Kerana uh, melalui makan, kadang-kadang ubat-ubat uh, ini ataupun bahan kimia ini akan dimusnahkan oleh asid perut. Huh? Jadi, dia perlu diberi dalam bentuk suntikan. Di samping itu, alisain uh, juga perlu... Uh, mengubah suai ubat-ubat uh, ini supaya ia bertahan lebih lama di dalam darah uh, dan uh, tidak mudah dikumuhkan oleh buah pinggang dan hati. Ya. So, uh, perlu melalui banyak proses sebelum uh, ubat ini dihasilkan. Dia tak semudah uh, merebus, uh, mengeringkan, menjadikannya serbuk, masuk dalam kapsul ataupun jadikan dalam bentuk pil. Tak semudah itu. Dia kena banyak peringkat-peringkat penyediaan yang sangat terperinci dan di samping itu yang sangat penting adalah keselamatan. Jadi adalah tidak benar mengatakan herba-herba ini dan daun kayu ini selamat digunakan sebab ia adalah tulen tak betul sebab di dalam herba-herba dan tumbuh-tumbuhan ini terdapat beratus-ratus mungkin beribu-ribu sebatan kimia yang kita tidak tahu pun apakah kesan sampingan sama ada jangka pendek dan jangka panjang sebab itu terdapat kes-kes yang berlaku kerosakan buah pinggang dan hati ya. dan di samping itu kita juga risau kadang-kadang ada juga pengamal ataupun penjual produk-produk ini yang memasukkan bahan-bahan lain ke dalam produk-produk mereka itu itu yang, kedua yang tadi yang pertama berkenaan dengan apa nama uh, sebatang kimia yang diekstrak yang kedua kita tentukan dos dia kemudian kita kena tentukan apa jenis apa kaedah jenis pemberian yang sesuai okay. dan kemudian Uh, kejayaan uh, kajian ke atas uh, tikus dan juga lapisan sel-sel ini bukan merupakan uh, apa kata apa tiket untuk mengatakan ia berkesan ke atas manusia. Ia baru berkesan ke atas tikus. So tikus ni dia berbeza sangat dengan manusia. Sebab itu kebanyak banyak uh, apa nama kajian-kajian praklinikal yang berjaya di peringkat uh, haiwan ini tidak berjaya ke atas manusia. Mungkin hanya 5% saja yang berjaya masuk ke peringkat klinikal. Itu pun yang 5% tu pun tak semestinya dia akan sampai ke fasa ketiga. Dan setelah berjaya di peringkat praklinikal barulah diuji di peringkat klinikal fasa 1, 2 dan 3 yang memakan masa yang bertahun-tahun, melibatkan banyak peserta, pesakit dan juga kos yang sangat tinggi. Apabila berjaya di fasa ketiga, barulah kita katakan bahawa ubat ini berkesan untuk merawat uh, sakit rakit kanser uh, manusia. Ya. Eh. Okey, itu kena faham. Eh. Jadi, jadi, jadi mendakwa dengan mudah kata pokok-pokok buah-buahan akar kayu merawat kanser itu adalah, adalah jalan sangat sangat uh, singkat uh, yang boleh memudaratkan. Uh. Kerana apa? Kerana jika masyarakat percaya masyarakat terpengaruh saya bimbang nanti ada sesiapa yang mengidap penyakit kanser mereka akan pergi mendapatkan rawatan ini ataupun worse kalau dia sendiri yang menyediakan ubat-ubatan ini sendiri kat rumah dan ini akan melengah-lengahkan melambatkan masa mereka bertemu dengan pakar kanser saya pun telah banyak menemui pesakit kanser yang yang pergi mendapatkan rawatan alternatif dahulu, mendapatkan rawatan-rawatan cara cara herba ini dan akibatnya adalah apabila sampai kepada hospital, kanser mereka sudah ada di peringkat sudah berada di peringkat yang lewat dan sukar dirawat dan mereka tidak dapat disembuhkan. Jadi kesimpulannya, tuan-tuan dan puan-puan hendaklah -puan mendapatkan maklumat tentang rawatan kanser ini daripada sumber yang betul yang berwibawa kalau boleh daripada pakar kanser sendiri dan jangan mudah terpengaruh dengan individu-individu yang mempunyai agenda ataupun yang mempunyai kepentingan diri sendiri untuk mengaut keuntungan ke atas apa yang ke atas pesakit kanser khususnya. Jadi sekian dahulu. Assalamualaikum.